Selamat sejahtera semua. Apa khabar anak-anak di rumah? Uh, saya ialah Go Shaoying, Cikgu SMK Paya Kemunting. Cikgu harap kamu di rumah semua sehat ya. Hari ini Cikgu ialah guru moral anda. Okey, kita akan belajar pendidikan moral tingkatan 1. KSSM pendidikan khas. Kita perlu belajar mengenai tema 1 iaitu diri, keluarga dan persahabatan. Cikgu harap anak-anak boleh tahu bab satu ni adalah bertajuk hidup beragama dan ber, atau berkepercayaan. Okay, standard pembelajaran ni, cikgu harap anak-anak boleh belajar menyatakan kepelbagaian agama di Malaysia dan juga menyatakan kesedaran kewujudan tempat ibadat bagi setiap agama di Malaysia. Cikgu tekankan sekarang untuk agama yang utama di Malaysia iaitu agama Islam, agama Buddha, agama Hindu dan agama Kristian. Okay, kita sebagai masyarakat makmur ni mempunyai pelbagai agama. So, cikgu satu Malaysia ni kita mempunyai banyak uh, negeri kan. So, cikgu nak bawa kita semua ke negeri utara Malaysia iaitu ke negeri Kedah Daur Aman. Okay, kita dapat tahu kan secara umumnya Kedah ni ialah jelapang padi Malaysia sebab Bentuk muka bumi di negeri Kedah ni Ialah tanah rata Luas dan uh, Bertanah pamah ha? Sebab kita ni mempunyai tanah aluvium Yang sesuai untuk tanaman Padi Kita boleh tengok kalau datang ke Kedah Memang cantik pemandangan bendang ni Sawah padi yang memang dengan padi menguningnya Memang mengancam Cikgu suka negeri Kedah ni dengan pemandangannya Sangat cantik okay, Selain itu juga kita Aa, dapat lihat kan, di Kedah ni kita ada institut pengajian tinggi iaitu Aa, Universiti Utara Malaysia yang terletak di Sintok. Okay. Selain tu, kita juga mempunyai kawasan pusat pelancongan yang terkenal di Malaysia iaitu Pulau Langkawi. Kita boleh lihat ramai pelancong datang ke Kedah untuk melancong. Inilah keistimewaan yang kita tahu negeri Kedah, negeri utara di Malaysia. Okey, cikgu sekarang ni cikgu nak bawa kamu bukan melawat saja untuk tempat-tempat menarik ni. Cikgu nak bawa kamu untuk melihat tempat-tempat beribadat. Okey? Kita tengok. Okey, tempat-tempat yang pertama kita akan melawat ialah tempat beribadat untuk agama Islam. Kita tengok keunikan ha Negeri Kedah. Ini ialah sejarah tertua. Ha Masjid Jahar ni menjadi masjid yang cantik. Cikgu paling suka tengok bila kita pergi ke pusat bandar Alor Setar. Okey? Masjid Jahe ni dia ialah masjid masjid yang tertua di Kedah. Ni siap dibina pada tahun 1912. Cuba tengok berapa tahun dah cuba kira. Ha, tengok. Kalau ikutkan pengiraan, masjid ni dah melebihi usia 100 tahun. Ha, so anak-anak kalau berpeluang bolehlah pergi melawat kawasan sekitar masjid ni memang sangat cantik. Lagi-lagi pada waktu senja dan kita boleh lihat kecantikan keunikan seni bina masjid ini. Lain tu cikgu nak bawa sebab kita ni boleh tengok banyak tempat uh, di Kedah ni. Cikgu nak bawa kita ke daerah Kubang Pasu. Sebab daerah Kubang Pasu ni pun ada banyak-banyak keistimewaan. Okay? Tempat beribadat yang pelbagai. Contoh cikgu ambil Masjid Al-Ala di Jitra. Ha, masjid ni juga merupakan tempat perhimpunan ulama-ulama Islam dan juga semua kawan-kawan yang beragama Islam untuk menunaikan solat terutamanya hari Jumaat. Ha, semua berkumpul kan? Kita boleh lihat kawan-kawan Islam kita yang berkumpul untuk solat jemaah lah. Kiranya ramai-ramai masuk ke tempat beribadat. So kita kena hormat kawan-kawan kita tau. Ha, so bila hari Jumaat saja kita kena uh, menghormati kawan-kawan kita dan kita jangan ganggu pula panggil kawan pergi main pula hari Jumaat. Okay? Kawan-kawan Islam kita perlu Bersembahyang di tempat masjid eh? untuk agama Islam. Okay? Majoriti untuk aa, agama Islam ni adalah aa, kaum Melayu. Eh? Kena ingat ni, nanti kamu jangan bezakan pula. Eh? Nah, kita agama Islam ni dia terbuka. Ha, agama rasmi negara kita Malaysia. Okay? Okey, seterusnya kita akan tengok pula tempat berada, beribadat agama Buddha. Kalau Buddha ni, kita boleh tengok majoritinya adalah uh, masyarakat uh, kaum Cina. Tengok, contohnya kita tengok Tokong Cina. Cikgu ambil Tokong Cina ni ialah lokasinya di Alosta, pusat bandar tau. Tempat ni banyak dewa-dewi yang dipersembahkan lah. Sebab kita orang Cina akan pergi sembahyang di tempat Tokong Cina. Uh, tengok, kita tengok lokasi ni terletak di pusat bandar kan. So, uh, Cina ni dia terletak di Pekan Cina, Pekan Melayu di Alosta. Kalau kamu nak pergi lawat Tokong ni, kamu akan melalui jalan ni. Pekan Cina, Pekan Melayu. Okay, secara sejarahnya, kita akan lihat lambang daripada uh, Pekan Cina, Pekan Melayu ni adalah kerjasama lambang muhibah masyarakat uh, Alosta. Terutamanya rakyat Kedah ni Iaitu kita bersatu padu dan sentiasa bertoleransi antara satu sama lain. So kita wujudlah hubungan muhibah antara satu sama lain. Okay? Okay, selain itu juga agama Buddha dia juga terletak pada Wat Siam. Okay? Wat Siam, uh, contoh cikgu ambil contoh ni, Alosta, Wat Siam ni kita majoritinya kaum Siam. Tapi kaum Cina juga mempunyai uh, uh tokong Cina yang mempunyai patung Buddha di dalam tokong Cina lah. Okay. Yang untuk Siam pula, masyarakat Siam, mereka bolehlah uh, menunaikan ibadat mereka di Wat Nitro Haram di Alosta. Ini contoh cikgu bagilah yang Wat uh, ter kira tertua di Kedah. Uh, yang memang famous lah dia punya nama ya. Sebab so, kita pergi Alosta, kita memang nampak Wat Siam ni. Lepas tu kita tengok dalam Wat Siam ni, cara ibadatnya adalah kita buat penyembahan buah-buahan dan bunga-bungaan dengan penggunaan colok gaharu untuk aa, sembayang lah kan kita akan nampak juga sami-sami yang akan mengendalikan penyembahannya upacara penyembahan. Okay, cegu bawa lagi kamu pergi ke daerah Kubang Pasu kita tengok di Kubang Pasu pekan Jitra ni kita ada wat Jitnah Ram Jitra. Ha, yang ni keistimewaannya wat ni dia terletak di tepi sungai kalau kita melawat wad ni kita akan nampaklah persekitaran yang a indahlah sebab kita dikelilingi dengan sungai ya eh? okey seterusnya kita tengok pula tempat beribadat untuk agama Hindu okey majoriti masyarakat yang memeluk agama Hindu ni adalah aa, kaum India okey kita tengok di pusat bandar kita mempunyai satu kuil Hindu yang tersegam indah Memang cantik di tengah-tengah pusat bandar. Lepas tu kita akan tengok lagi di Jitra juga terdapat kuil Hindu. Ha, kuil di Hindu di Jitra ni dia terletak berdekatan dengan hospital Jitra. Bersebelahan dengan stesen minyak BHP. Cikgu percaya anak-anak yang tinggal di kawasan daerah Kubang Pasu memang tahu ha, kuil Hindu ni. Okey. Seterusnya cikgu bawa lagi kamu tengok tempat beribadat agama Kristian. Okay, Kristian ni dia terbuka pada mana-mana kaum yang ingin memeluk agama Kristian, mereka boleh um, pergi ke tempat beribadat ni untuk sembahyang lah. Okay. contohnya dia ada masab Baptis, iaitu protestan ada, Anglican ada, Roman Catholic ada dengan Methodist. Pelbagai masab dalam agama Kristian. Okay, kita boleh tengok gereja baptis ni di Alosta. Memang nampak kan? Ha, bila kita pergi pusat bandar, kita nampak. Dan lepas tu yang ni gereja Methodist juga ha, terletak di Alosta. Okay? Dan cikgu bawa kamu lagi ke, pergi ke daerah Kubang Pasu. Ha, yang ni gereja katolik di Changlun. Okay, majoriti yang kita nampak gambar dalam ni adalah pem, apa, pem seni bina bentuk untuk gereja. Okey, gereja dia mesti ada simbol salib. Okey, lepas tu kita boleh tengok setiap kalau ikutkan di Sarawak atau Sabah, penduduk pribumi juga ada yang menganut agama Kristian. Contohnya Dayak laut dengan Dayak darat. Ha, mereka memeluk agama Kristian. Okey, kita sama juga di Sabah Sarawak mempunyai agama Islam dan agama Buddha. Okey. Okey, ini cikgu nak kamu tahu agama Kristian kita buat Uh, penyembahan ataupun sembahyang di gereja. Okey. Okey, seterusnya kita tengok di setiap tempat beribadat kita mesti ada larangan-larangan uh, lah. Sebab kita bila melakukan sesuatu ibadat kita tak boleh buat uh, sesuka hati. Sebab yang ni menunjukkan kita uh, tidak sopan lah. Eh. So, bila kita pergi tempat sembahyang kita tengok papan tanda ni. Pernah jumpa tak? Ha, Tengok lagi satu. Ah, ni ialah papan tanda no shoes allowed. Maksudnya dilarang memakai kasut memasuki tempat sembahyang. Okey, ini untuk menjaga kebersihan bila kita pakai kasut masuk ke Dewan uh, penyembahan atau dewa, dewa, untuk kita melakukan amal ibadat Dia akan mengotorkan kan So, kita kena tanggalkan kasut Bila nampak signboard ni tanggalkan kasut Lepas tu kita masuk dengan sopan ha? Tak boleh pakai selipar atau kasut masuk walaupun kamu nampak papan tanda ni Ini kita perlu menghormati orang yang menjaga tempat ibadat tersebut ha? Nah? okay. Seterusnya kita tengok lagi papan tanda yang ni Ha, apa dia? Quiet please. Shh. Kita kena tutup mulut. Ha, kita kena senyap. Kita tak boleh bercakap dengan suara yang kuat. Tak boleh bising tau. Bila kita sembahyang, kita kena sopan, kita kena diam. Sebab kalau kita bising, nanti mengganggu orang lain yang sembahyang. Boleh faham kan? Ha. Okey, sekarang kita tengok lagi papan tanda seterusnya. Apa ni? Ah, ha. Kita semua sekarang ni memang handphone dekat tangan kan? Telefon pintar ni memang tak boleh lepas. Sampai ada yang bawa telefon pergi sembahyang, tangkap gambar ni, lepas tu main game. Ha semua ni bila kita pergi tempat beribadat, kita kena silent mode. Tahu silent mode? Please keep your mobile in silent mode. Ah ha, maksudnya kita kena tutup bunyi telefon kita tu. Ha senyapkan kita punya bunyi telefon. Sebab kenapa? Bila kita sembahyang ataupun kawan-kawan lain yang sembahyang di tempat beribadat ni, kita kena senyap sebab dia boleh mengganggu konsentrasi kita apabila bunyi telefon berdering. Betul tak? Ha. Bila telefon kita tak bunyi, maka kita boleh sembahyang dengan hati yang ikhlas. Tapi bila dah bunyi, ha, tengok nanti dia Fikiran jadi lain sebab asyik fikir telefon saja. Okay, kita tak bolehlah bagi bunyi telefon kita berdering eh, waktu kita melakukan amal ibadat. Okay? Okay, seterusnya, kita tengok lagi. Apa tanda ni? Ha, ini cikgu percaya anak-anak suka ni. Suka berlari. Betul tak? Kita bila pergi tempat sembahyang dengan adik-beradik ataupun kawan-kawan kita, memang kita suka main kan? So bila kita pergi tempat yang beribadat, kita tak boleh berlari. Sebab kenapa? Ha bila kamu lari nanti terjatuh. Ha macam mana? Kaki kita akan luka dan berdarah kan? So nanti mak ayah tengok mak ayah jadi sedih. Tak boleh kan? Kita kena jalan dengan sopan, ber bercakap dengan kawan dengan sopan dan kita mesti elakkan bermain waktu sembayang. Boleh ingat kan? Ha, bagus ha. Okey, seterusnya. Cikgu nak bagi kamu aktiviti pengukuhan. Kamu dah tengok kan gambar cikgu bagi tadi kan? Ha, cikgu rasa kamu dah pandai, kamu dah tengok. So kita tengok soalan. Okey? Soalan nombor satu kita. Ha, tengok nombor nombor satu. Namakan tempat beribadat agama Islam. Ini untuk kawan-kawan kita yang beragama Islam. Mereka akan pergi mana? Ah, ha. Bagi cikgu, jawapannya? Bagus. Inilah dia, masjid. Okey. Masjid. Ah, ha, bentuk dia macam ni. Kita ada kubah yang besar kan? Kawasan yang luas. Kalau di kawasan yang kecil dipanggil surau. Kalau yang besar macam ni dipanggil masjid. Boleh ah? Ha? Bagus. Okey, aktiviti pengukuhan kedua. Okey. Kita tengok yang kedua. Namakan tempat beribadat untuk masyarakat Cina menyembah Dewa Dewi. Ha, bila mereka buat penyembahan, mereka menggunakan buah-buahan dan bunga-bungaan yang segar. Okey, mana tempatnya? Tadi ada cikgu tunjukkan kan? Masih ingat tak? Ha, okey. Bagus, betul. Okey, tokong Cina. ke okay, tokong Cina ni, ha, dia selalunya suka warna merah. Ha, ada ong-ong. Ha, orang kata ada kemewahan lah dalam warna merah tu. Ha, so, kita kena ingat. Kalau kita tengok tokong Cina, kita kena mengamalkan apa? Sifat sopan kita lah. Okay, jangan bercakap suara besar. Jangan bermain dalam tokong Cina. Sebab nanti terjatuh. Eh? Ha. Ingat. Eh? Ha. Okey, seterusnya ter aktiviti pengukuhan yang ketiga. Ha, apa dia? Namakan tempat beribadat bagi masyarakat kaum India. Ha, masih ingat tak? Ha, bagus. Cikgu rasa pandai kamu ni. Di rumah ni memang belajar ni ha. Kuil Hindu. Ha. Bila kita lalu kuil Hindu ke, kita ada kawan yang beragama Hindu ke, kan, kita kena hormat. Ha? Kita kena hormat mereka. Dan kita boleh kongsi setiap agama ni membawa kebaikan kepada umatnya. So, kita kena hormati kawan-kawan kita. Okay? Okay, aktiviti yang seterusnya. Kita tengok aktiviti keempat. Okay? Okay, aktiviti keempat ialah namakan tempat beribadat agama Kristian. Ah, ha, masih ingat tak? Cikgu harap. Ha, pandai kamu. Ha, gereja. Pandai memang betul lah. Ha, agama Kristian kita kena pergi ke gereja. Kalau negeri lain mereka akan pergi ke gereja pada hari Ahad. Itu Sunday prayer. Okey. Sembahyang hari Ahad. Tapi kalau negeri-negeri seperti Kedah, mereka akan pergi pada hari Jumaat. Tu Friday Mass. Ha? So mereka mengikut keadaan lah negeri yang mereka tinggal. Okay. Okay. Seterusnya kita tengok. Kamu sebagai anak-anak didik cikgu ni. Kita perlu mengamalkan nilai-nilai murni dalam kehidupan kita. Okay. Nilai-nilai moral yang cikgu nak kamu tahu dalam topik ni. Okay. Satunya ialah kepercayaan kepada Tuhan. Kamu kena yakin dalam hidup kita ni ada kewujudan Tuhan. So, kamu kena buat banyak-banyak kebaikan. Okay? Agar kawan-kawan kamu, orang sekitar kamu, semuanya hidup dalam kegembiraan, keharmonian. Eh? Okay, seterusnya ialah hemah tinggi. Okay, hemah tinggi ni kita kena amalkan sebab ia berkaitan dengan beradab sopan kita kena sentiasa sopan santun dan kita perlu berbudi pekerti mulia dalam kehidupan kita. Okey, seterusnya adalah hormat menghormati. Kita kena hormat kawan kita tau. Kita kena um, menjaga kita punya perlakuan, lepas tu kita tak boleh mengejek kawan-kawan kita yang menjalankan amal ibadat mereka tau. Sebab ini ni tak baik. So kita kena sama-sama Uh, mengamalkan kita punya amal ibadat sebab setiap agama dia menggalakkan manusia atau umat penganutnya menjalankan kebaikan. Ha? Kita kena hormat kawan-kawan sekitar kita dan kita kena saling bantu membantu antara satu sama lain. Okay, yang keempat adalah bertanggungjawab. Ha? Okay, kamu sebagai anak-anak Malaysia ni kita kena sentiasa melakukan kewajipan kita dengan sempurna. Okay? Tak kira kamu pergi sembahyang ke... Ataupun kamu di rumah ke... Di sekolah ke... Kamu perlu mengamalkan nilai bertanggungjawab. Sebab dengan nilai tanggungjawab ni lah... Kamu akan bentuk seorang insan kamil... Dalam kehidupan kamu. Okay? Cikgu harap lah... Anak-anak didik cikgu ni... Boleh jadi anak-anak yang bersopan santun... Dan berhati mulia. Agar hidup kita ni dibekati Tuhan. Walaupun kita berlainan agama... Mana-mana agama memang mementingkan umat atau penganutnya menuju ke arah kebaikan. Ya. Kita kena buat banyak kebaikan untuk membantu ya, antara satu sama lain. Sama ada manusia ataupun kita kena jaga haiwan sebab yang itu pun makhluk Tuhan. Okey, sekarang ni cikgu tahu kamu dah pandai jawab. So, ini adalah latihan, i latihan uji minda cikgu untuk kamu di rumah ya. Cikgu nak minta tolong ibu bapa bantu anak-anak ni imbas e latihan di bawah. Okey, ini adalah barcode QR code untuk latihan yang cikgu sediakan. Okey, langkah satu kamu imbas. Okey, lepas tu kamu tengok langkah dua akan keluar skrin macam ni, kamu kliklah. Sekiranya handphone kamu keluar yang ni, kamu klik bentuk bumi ni ya. Eh. Okey, langkah tiga kamu klik pula pada Google Chrome. Ha. So, akan keluarlah I uh, latihan yang cikgu sediakan tu Cikgu harap anak-anak jawab Sebab bila kamu jawab Cikgu akan tahu siapa kamu Dan kamu sekolah di mana Dan apa pengetahuan yang kamu dah pelajari Daripada subjek pendidikan moral Cikgu Cikgu harap kamu buat di rumah ha? Sebab yang ni penting Bila kamu belajar Kamu kena buat latihan untuk mengingat Okey Secara keseluruhannya Walaupun kita ni Uh, masyarakat masmuk tahu majmuk ha masyarakat yang berbilang kaum dan kita mempunyai pelbagai agama namun perpaduan dan keharmonian kita tetap menjadi pegangan hidup kita sebab tahu apa sebabnya sebab kita ialah anak Malaysia okay, kita hidup bersatu kita teguh bercerai kita roboh kena ingat ya sampai bila-bila kamu adalah anak Malaysia sebab lahir di Malaysia. Okey, sekian. Terima kasih. Cikgu harap kamu semua buat latihan di rumah ya. Dan kita akan jumpa lagi. Bye-bye.